Setiap pagi, sekumpulan warga emas akan memulakan hari mereka di waktu pagi dengan senaman di padang Taman Ing An. This场地真的对我们这边居民很好，我们真的是非常感恩感谢。至少这里它很清洁，啊，只要别的地方我看到好像杂草乱生啊，所以我们真的非常感谢政府啊，给我们有这样好的facility啊。 外面这边我的一个操场还好好，那因为边我的一个地方去运动啦。我哋每一个人家注重紧健康，所以好适合咯。Pada waktu petang, padang ini pula dipenuhi dengan remaja yang mengeluarkan peluh melalui aktiviti sukan dan riada. 我从那边过来这边打球，因为这边设备比较好一点啊，场地跟篮比较完整一点啊。Buat kumpulan anak-anak muda ini, gelanggang bola keranjang di sini telah menjadi tempat mengimbau nostalgia zaman remaja mereka. 我开始打球的时候，有些人我认识的时候，他还是小孩子，这样大概小朋友啊，大概整10岁左右啊，还是有些even 9岁这样就来打球，然后到现在他们还是依然在打这球，就10多岁，还是看着他们这样子从小小到现在这样大大打球都有进步了。Padang ini juga telah menjadi tempat di mana ahli keluarga menjalin hubungan. Inilah hasil usaha yang diperjuangkan oleh Yang Berhormat Datuk Teng Chang Kim setelah 10 tahun berkhidmat di kawasan ini. 其实呢，操场并不是单单给我们做运动而已，包括了它是作为一个邻居交流的一个地方，特别是傍晚的时候，大家把小孩子带出来游乐也好，运动也好，邻居就有一个场合，一个时间呢，大家一起交流，对于促进睦邻这方面呢，也起到非常积极的作用。 Pada hari Ahad, pasar pagi terkenal dengan kemeriahan dan kesesakannya. Lebih 100 gerai berniaga di sini yang ianya terurus dan teratur dengan baik. Keadaannya sungguh berbeza jika dibandingkan beberapa tahun yang lalu. 那个时候 MBK 啊，就时常来抓我们。 啊，就是很麻烦了，又摆档下去，他就来抓我们了。还有给我们那个什么咯，一次的白5块咯，这样我们就做生意的提心吊胆啊，不稳定了。我罚单中了很多次，有时他来我们快管收咯，就没有罚单咯。有时要卖一点点咯，罚单50块、60块。 那里过去，这里是发生历史最悠久的一个早市。那么这20-30年来呢，他们都大多数是没有执照的情况之下营业，经常呢发生争执的情况，特别是在农历新年期间。那么后来呢，我想到一个办法，就是让所有的这里的小贩、所有的饭摊175摊全部获得每一天的一个执照，因此就一劳永逸的解决了这里。 摊位不足够，还有就是外劳来抢摊等等的问题。 Melalui aktiviti turun padang adalah cara yang terbaik sebagai wakil rakyat mendengar rintihan pengundinya. Yang Berhormat Datuk Teng Chang Kim sentiasa bersedia untuk mendengar suara rakyat di mana-mana sahaja beliau berada, daripada isu tempatan sehinggalah isu di peringkat nasional. Beliau akan memberikan respon yang sebaik-baiknya. 选民是我们的耳目，他们是最厉害的，我们只看到我们做好的东西，他看到了我们做不到的东西，所以很多我们的一些缺点，由他们指正的话呢，就看到了。其实他们都是善意的，他只是希望说能够做得更好，精益求精。所以当遇到选民的时候呢，一般上他会先告诉你问题在哪里，然后呢才会告诉你哪里做得好的。所以只要知道选民的表达方式的话呢，那个是一个很愉快的事情。 Yang Berhormat Datuk Teng Chang Kim tetap peka terhadap keperluan kaum Melayu dan India walaupun nisbah populasinya
lebih kecil di kawasannya. Murid-murid di sekolah agama sudah tentu tidak asing lagi dengan Yang Berhormat Datuk Teng Chang Kim. Beliau sering disambut dengan penuh meriah dan mesra setiap kali lawatannya bertemu dengan anak-anak pelajar. Apa khabar semua? Penguasaan yang baik dalam bahasa Melayu memudahkan Yang Berhormat Datuk Teng Chang Kim untuk berinteraksi dan berhubung dengan komuniti Melayu. Datuk Teng telah memperuntukkan kepada kami sebagai ketua kampung sebanyak RM50,000 untuk diagih-agihkan dan juga untuk keceriaan dan juga perkara-perkara sambutan-sambutan majlis dan juga perayaan-perayaan. Jadi dengan itu juga kami telah pun diperuntukkan untuk memohon kepada mengenai bantuan-bantuan kepada masjid, sekolah agama dan juga surau, sekolah-sekolah tadika yang mana yang berhajat untuk meminta sumbangan kepada ADUN, maka sayalah yang akan membawa perkara ini diajukan kepada Datuk Teng Chang Kim sebagai wakil rakyat kami di Dun Sungai Pinang. Pada sebelah petang, kedengaran alunan muzik dari perkarangan Ma'had Tahfiz ini. Ma'had Tahfiz ini telah mendapat peruntukan daripada kerajaan negeri untuk menubuhkan kumpulan seni muzik tradisional mewarisi budaya yang terulung. Untuk kawasan kampung tradisi, saya mementingkan tiga perkara. Yang pertama, pembangunan prasarana. Yang keduanya, kegiatan kebudayaan Melayu tradisi. Dan ketiganya, kegiatan keagamaan. Untuk kegiatan kebudayaan tradisi Melayu, saya telah menggalakkan kegiatan seperti menubuhkan pasukan kompang, galakkan kegiatan silat, bersilat. Dan untuk keagamaan, memang kegiatan di masjid, di surau dan perayaan keagamaan Islam yang lain juga turut mendapat perhatian daripada pejabat saya. Banyak orang mengatakan di kalangan ADUN Dun Sungai Pinang adalah wakil daripada DAP. Banyak orang menakut-nakutkan, dia kata DAP tidak membantu kepada kami. Tapi sebenarnya ini adalah satu cerita-cerita yang tidak munasabah. Yang mana telah pun kita buktikan sekarang ini, dalam masa 5 tahun kita telah pun memerintah dan ADUN Sungai Pinang lah banyak yang banyak memberikan peruntukan kepada ketua-ketua kampung di bawah jagaannya. Arus pembangunan ekonomi kian rancak di Kelang, Yang Berhormat Datuk Teng Chang Kim sentiasa berusaha memastikan agar seni budaya tradisional tidak akan terhanyut. Untuk membina Kelang sebagai bandar kebudayaan, Yang Berhormat Datuk Teng Chang Kim telah pun menaja pertubuhan seni budaya tempatan. Dalam pilihan saya, kerana kita ingin mendorong budaya ini, tidak boleh hanya mencukupi musik yang sangat terlihat dalam bentuk penampilan. 我觉得我们必须要提高加深我们的文化底蕴，那要做到这一点的话呢，必须各方面整体性的提升，而文化素养提高了，人文的素养的话呢，就能够提高个人的这个修养，那对于我们制造和谐社会，对于一个我们的精神生活这个方面来讲，肯定能够大力的这个提升。 Daripada menjadi ketua pembangkang Dun Selangor sehinggalah jawatan Speaker Dewan Yang Berhormat Datuk Teng Chang Kim kini menggalas harapan bukan sahaja penduduk Kelang tetapi rakyat seluruh negara. 原本他应该算是在雪州议会里面是一个反对党，那到就是现在执政党，那我看到的就是他都是秉持着一个清廉、清官、公平、公正来执行他所有一切他所面对到的任务。可以说是一个硬汉了，对我来说也是一个铁汉，因为在08年之前 YB 邓当青他可以说是独剑侠在州议会里面，一个州议员可以对40多个、50多个的州议员还是可以稳稳的这样，没有放弃过了，为了他自己的理想，要为了人民做事情，所以是一个。 很好的一个 榜样 lah. Speaker Selangor kita kena tahu apa yang salah, apa yang betul. So hanya ADUN yang bukan ADUN lah, Speaker
yang boleh tahu menilai apa yang rasa betul, apa yang rasa salah, hanya dia seorang saja boleh jadi speaker. Ha, wo xing wo su xing zhang. 而且他 wo xing wo su 的很有道理. 有文有理. 我欣赏他这个态度. 他不理别人的，他坚持他的那个 YB 邓当青年，他是感受感觉好像包青天这样，说一就是一，说二就是二，肯定是对于我们人民贡献相当满意，我可以站好。 Tsunami politik pada 8 Mac 2008 telah menjurus kepada perubahan kerajaan negeri di Selangor. Peranan speaker amat mencabar. Pakatan Rakyat menampilkan Yang Berhormat Datuk Teng Chang Kim untuk menyandang jawatan ini. Dalam 5 tahun yang lalu, Dewan Negeri Selangor telah pun melaksanakan satu siri reformasi yang penting, di mana kita berdasarkan kepada konsep pengasingan kuasa telah pun mewujudkan satu sistem yang membolehkan Dewan Negeri bertindak sebagai sebuah badan perundangan yang bebas, sejajar dengan dasar dan juga apa yang dilakukan di dalam Dewan Perundangan di negara-negara Commonwealth yang lain. Jadi untuk mempertingkatkan fungsi Dewan, Dewan Negeri Selangor telah pun menubuhkan 3 lagi jawatankuasa pilihan untuk mengambil alih sebahagian daripada kerja yang dipertanggungjawabkan kepada jawatankuasa kira-kira awam. Dan ini adalah satu perubahan yang amat besar, di mana Negeri Selangor merupakan negeri yang pertama yang melaksanakan cara tata kerja yang baru untuk mempertingkatkan fungsi Dewan dan juga fungsi jawatankuasa Dewan. Setelah lebih 20 tahun, Yang Berhormat Datuk Teng Chang Kim berkecimpung dalam arena politik tanah air. Dari pembangkang hinggalah kepada speaker Dewan, jawatannya berbeza namun perjuangannya tetap berpegang kepada prinsip yang sama. Malaysia sangat memerlukan suaranya yang lantang di pentas politik. Jawapannya di hati dan pilihan di tangan anda semua.